السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين <coughs> رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala selawat serta salam atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya dan para pengikutnya yang setia sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah pada pagi ini sekali lagi kita bertemu di dalam majlis kita berkaitan dengan siri bacaan kita kepada kitab 77 cabang iman <coughs> kitab yang ditulis oleh Al-Imam Al-Qawzuini Al-Syafi'i ringkasan yang asalnya ditulis daripada kitab ataupun asalnya daripada kitab Syu'abil Iman lil Imam Al-Bayhaqi <coughs> dan Alhamdulillah kita dah beberapa siri kita buat hari ini Sirah uh, <coughs> hari ini kira uh, apa tu siri yang ke-21. Uh, siri yang ke-21 <coughs> yang kita buat bersama dengan PQDM Pertubuhan Quran Delhi Malaysia. Jadi mudah-mudahan uh, apa yang kita baca ni menambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan jalan-jalan keimanan ni cabang-cabang keimanan pastinya ialah amalan-amalan kita yang <coughs> kita lakukan dalam rangka mentaati Allah Subhanahu wa taala. Kerana di sisi kita ahli sunnah wal jamaah iman ini bukan sekadar ada di dalam hati tetapi iman ini merangkumi kepercayaan ibadat di dalam hati dan Ya, iqrar dengan lisan <coughs> serta amalan dengan anggota. Justru ibadat-ibadat ini ataupun iman ini bertambah dengan ketaatan dan berkurang dengan kemaksiatan. Jadi begitulah sifat kita kadang-kadang iman kita turun, kadang-kadang iman kita naik, bergantung kepada tahap ketakwaan kita dan ibadat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apapun kita doa kepada Allah agar Allah jaga hati kita dengan keimanan. Ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Dan kita minta taufik dari Allah Subhanahu wa taala agar Allah pandu ubun-ubun kita kepada apa yang Allah taala suka dan apa yang Allah taala redha sehingga dengannya bertambahlah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita akan baca pada cabang iman yang ke-48 muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Cabang iman ke-48 ialah ibadat korban. Semua bentuk ibadat korban yang kita sembelih binatang ini kerana Allah termasuk dalam cabang iman. Sama ada yang kita korbankan di musim haji bagi orang yang sedang buat haji eh, dia buat ibadat haji kita panggil dam orang yang semelih kerana ibadat haji <coughs> haji tamatuk dia semelih dam haji kiran dia semelih dam eh? ataupun dia semelih kerana ketika idul adha hari raya idul adha yang dilakukan seluruh dunia <coughs> maka dia semelih korban ataupun bila dia buat akikah akikah kepada anak dia <coughs> maka dia sembelih ataupun dalam ibadat yang dia lakukan korban sembelihan nazar ke ataupun hak dia nak makan ke bismillah ha, Allahu akbar dia sembelih kerana nama Allah insya-Allah dijadi ibadat korban <coughs> kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman fasalli li rabbika wanhar dan oleh itu kerjakanlah sembahyang kerana Tuhanmu semata-mata dan sembelihlah korban. <coughs> Jadi apabila kita menyembelih korban, kita kena ingat, kita tengok tu darah saja keluar, mati tercabutnya nyawa binatang. Tapi di sebenarnya pada sembelihan itu adanya nilai ibadah. <coughs> adanya nilai ibadah. Kerana bila kita menyembelih atas nama Allah itu adalah mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, okey, wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khair. Dan kami jadikan unta sebahagian dari syiar agama Allah untuk kamu maka menyembelih unta yang tersebut ada kebaikannya bagi kamu. <coughs> Jadi Allah Taala jadikan penyembelihan itu syiar kepada agama. Okey? Syiar kepada Islam adalah penyembelihan. Sebab tu bila kita ni, ni nak menyembelih korban, kita kena menyembelih dengan penuh ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita rasa bangga bila kita dapat melakukan penyembelihan itu sesuai dengan apa yang disyariatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia juga menjadi rupa pembeza antara uh, kita dan juga orang-orang yang bukan Islam. <coughs> Kerana orang bukan Islam pun dia menyembelih ataupun dia membunuh binatang. Tapi pertama cara dia bunuh tak kena dengan apa yang Allah Taala suruh. <coughs> mungkin dia potong tetak daripada belah atas ataupun dia <coughs> tetak daripada belah bawah okey sebaliknya Islam menyembelih dengan penuh sifat ihsan binatang tu direbahkan direhatkan kemudian dia semelih sehingga putus empat saluran uh, dia satu saluran nafas satu saluran makanan dua lagi saluran darah yang ada di kiri kanan <coughs> apa tu uh, di dia jadi dengan penuh ihsan. Pertama, membezakan kita dengan orang kafir ialah cara sembelihan Islam penuh dengan ihsan. Ha, penuh dengan ihsan. <coughs> tanpa renjatan elektrik, tanpa dengan penyeksaan binatang. Nabi kata, "Falyurih dhabihatahu wal yuhidda shafratah." Ah ha, dia hendaklah dia merehatkan binatang dia dan tajamkan pisaunya. Itu syariat kita mengajarkan kepada kita. Yang membezakan yang kedua ialah persembahan. Orang yang non-Muslim, bila dia semelih kerana korban, kerana pengorbanan, maka dia akan menyembelih untuk mengorbankan sembelihan itu kepada Tuhan-Tuhan mereka, semangat-semangat mereka, penjaga apa tu penjaga dewa-dewa penjaga mereka sehingga ada orang yang Menyembelih kerana menghantar mayat-mayat ke alam fana. Semalam saya tengok satu dokumentari. Dokumentari hidup bersama mayat. Ada satu komuniti di Indonesia ni. <coughs> Bila mayat dia mati, orang mati dia tak segerakan ke bumi. Orang miskin simpanlah dua minggu. Orang pertengahan simpanlah sebulan. Dua, -dua bulan. Orang kaya dia boleh simpan dengan sampai setahun. Ya. <coughs> maka selepas daripada simpan 2 minggu tu dia pun akan ke bumi oleh kerana dia tak mampu, dia akan sembunyi waktu nak pergi ke bumi tu, dia akan buat ritual ritual dia ialah menyembelih kerbau ha, kerbau tu dia tak sembelih macam kita lah, kerbau tu tengah diri, dia tetap bawah tu <tuh> dia kata apa? kerana kita ni, kalau siapa yang mengorbankan kerbau, waktu nak ke bumi mayat ni, maka perjalanan dia ke alam barzakh tu lagi cepat <tuh> perjalanan dia ke alam alam selepas mati tu lagi cepat sebab dia ada kenderaan nak pergi ke sana naik kerbau. Saya kata inilah hidayah. Alhamdulillah Allah bagi hidayah kepada kita umat Islam. <coughs> kita tidak ada panggil ee eh, iktikad kepercayaan begitu. Sebaliknya bila kita menyembelih korban, menyembelih binatang, kita buat kerana mematuhi perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan kita berusaha mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan eh, menyembelih korban kerana Allah. Kalau tidak ada keperluan Islam melarang kita saja-saja nak <coughs> menyembelih. Eh, bukan kata kita ni nak saja-saja nak membunuh main-main tak. Kalau ada keperluan, hajat makan minum ataupun hari-hari kebersaran Islam barulah kita disyariatkan untuk menyembelih. Baik, kerana apa? Ini syiar. Saya sebut tadi dua perkara. Eh. Syiar pertama pada cara penyembelihan. Syiar yang kedua kepada siapa dipersembahkan sembelihan itu. Firman Allah subhanahu wa taala yang seterusnya: لَنِكَ وَمَن يُعْظِمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقُوَّةِ الْقُلُوبِ لَكُمْ فِيهَا مَنَافِعٌ إِلَى أَجَلٍ مُسَمَّى ثم محلها إلى البيت العتيق ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا wabashiril <coughs> mukhbitin panjang ayat ni sampai akhir sekali Allah Taala sebut walbudana ja'allahalakum min Shaairillah ayat kita baca tadi fadkurusmallahi 'alayha sawaf faiza wajabat junubha fakulu minha wa at'imul qan'a wal mu'tar كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون <applause> لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم wa basyiril mukhbiti wa muhsinin terjemahan dia okey demikianlah ajaran Allah kata Allah ha nah, ni kena tengok surah uh, al-hajj ayat 32 surah yang ke-22 ayat 32 sehingga 37 <coughs> Allah cerita detail tentang ibadat korban ni Maki kita sama-sama baca terjemahan dia dan memahami maknanya Kata Allah Subhanahu Wa Taala yang artinya demikianlah ajaran Allah dan sesiapa yang menghormati atau mengagungkan yu'azim mengagungkan syiar-syiar agama Allah maka dia termasuk dari kalangan orang yang bertakwa ok <tuh> agama Allah ni ada syiar dan siapa yang mengagungkan syiar Allah maka itu termasuk tanda ataupun dari kalangan hati yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala kata, kamu beroleh pelbagai faedah pada binatang ternak itu sehingga ke suatu masa yang tertentu. Zoom lagi. Oh. <clears throat> Okey. Kamu beroleh pelbagai faedah pada binatang ternak itu sehingga ke suatu masa yang tertentu. Kemudian tempat menyembelihnya ialah di rumah tua Baitullah. <tuh> Maka tiap-tiap umat kami syariatkan menye ibadat menyembelih korban supaya mereka menyebut nama Allah sebagai bersyukur. Ne? atas kurniaannya kepada mereka dari binatang-binatang ternak yang disembelih itu. Kami syariatkan bila nak sembelih baca bismillah sebut nama Allah sebagai tanda syukur atas kurniaan Allah. <coughs> ha? Kerana Allah lah yang memberikan kepada mereka binatang-binatang ternak itu. Kerana Tuhan kamu semua adalah Tuhan yang Maha Esa. Maka hendaklah kamu tunduk taat kepadanya dan sampaikanlah berita gembira wahai Muhammad kepada orang yang tunduk taat. <coughs> Bashiril mukhbitin. Yaitu orang yang apabila disebut nama Allah gemerun gemantarlah hati mereka dan orang yang sabar atas apa yang menimpa mereka dan yang mendirikan sembahyang dan yang menafkahkan sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada mereka okay, kami jadikan unta sebahagian dari syiar agama Allah untuk kamu pada menyembelih unta yang tersebut ada kebaikannya bagi kamu ha, ini ayat yang kita dah baca tadi oleh itu sebutlah nama Allah ketika menyembelihnya ketika terikat maka apabila ia tumbang makanlah sebahagian daripadanya dan berikanlah kepada orang yang tidak meminta dan juga orang yang meminta. Demikianlah kami mudahkan dia, <coughs> yakni kamu, eh, kamu mudahkan dia, yakni binatang itu untuk kamu supaya kamu bersyukur. <coughs> Lalu kata Allah Subhanahu Wa Taala, daging dan darah binatang korban itu tidak akan sampai kepada Allah tetapi yang sampai kepadanya adalah ketakwaan kamu demikianlah dia memudahkan binatang itu supaya kamu mengagungkan Allah atas petunjuknya kepada kamu sampaikanlah berita gembira kepada orang yang berusaha supaya baik amalnya jadi dalam ayat ini jelas kepada kita maksud daripada korban itu adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala Allah tidak berkehendak daging korban. Allah juga tidak berkehendak kepada darah korban. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala berkehendak kepada ketaatan kita kepadanya. Lalu apabila seorang hamba menyembelih korban kerana taat kepada Allah dan tunduk kepada keagungannya, maka itulah menjadi sebab ketakwaan dan bertambahnya iman dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi lepas ni muslimin dan muslimat kalau hari raya korban ni kita kena turun ramai-ramai kalau yang mampu menyembelih bismillah pegang pisau sembelihlah korban bismillah ya Allahu akbar sembelih korban ni sebagai tanda ketakwaan kita kepada Allah jangan takut nak sembelih lembu ha, kita buat kursus ha, bagi bapak-bapak yang gagah perkasa ha, sembelihlah korban kerana apa itu nilai ketakwaan ha, kita nak sembelih kerana Allah bukan sebab kita nak bunuh binatang kita niat aku buat ni kerana Allah memang mula-mula tu kita rasa gerun takut sebab macam mana lah takut semelih ni tak, tak, jadi bangkai lah jadi apa tapi kena kuat semangat bismillah ada empat empat perkara yang kita kena jaga satu saluran nafas <coughs> yang kedua saluran makanan lebih kurang dekat-dekat tu yang ketiga yang ketiga dan keempat dua saluran darah di kiri kanan tu ada saluran darah kita potong biasanya kalau rapat kat tulang tu kira dah kena dah tu eh ah habis itu kena. Ha, baca bismillah elok je. Alhamdulillah. petua-petua ha, lain tu macam-macam <coughs> orang ada ajar. Dan, tapi sebenarnya dalam Islam empat perkara tu okeylah. Eh ha, Sebelah tu okeylah. Ni ha jadi tujuannya bukan sebab kita nak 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 makan daging, nak, nak makan darah ataupun nak nak tunjuk pisau kita tajam tak. Tujuan dia ialah ha, supaya kita ni nak mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Biar kita jadi orang yang mengagungkan Allah pada uh, barisan hadapan. <tell> orang lain tidak frontliner. Orang lain duduk keliling. <tell> frontliner ni, orang jumpa berubah korb lembu, orang ikat lembu, orang pegang kaki, orang pegang bahu. Kemuncak dia, marilah tukar jembelah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Serak, tarik tu. Uh, maka kita pun pakai pakat takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd ani front liner dia. Ha, jadi kita pakak jadi front liner kepada korban. Ha -ha. Boleh muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. <coughs> Dalam hadis pula dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yudhihi bikibashaini <coughs> aqranaini amlahaini wa laqad raaituhu yada'u rijlahu fi sihfaahihi wa yusammi wa yukabbir wa fi riwayah wa laqad raaituhu yadhbahuhuma bi yadihi okey terjemahannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan dua ekor kibas yang bertanduk dan berbulu putih. Okey, <coughs> aku melihat baginda meletakkan kakinya di tepi lehernya lalu menyebut nah, nama Allah dan bertakbir. Rasulullah <coughs> pijak kambing tersebut, kibah tersebut, Rasulullah baca bismillah Allahu akbar asassmelah. Dalam riwayat yang lain kata Anas bin Malik, aku lihat baginda sallallahu alaihi wasallam menyembelih keduanya sendiri. Uh, jadi uh, janganlah di, di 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 apa diperdaya <coughs> oleh orang-orang non muslim yang mengatakan oh Islam ni ganas, kasar, jahat uh, dan mereka itu lebih baik sebab mereka tak makan daging vegetarian saja. Jawapan dia daging ke, sayur ke semuanya ada nyawa. Kalau tak nak bunuh nyawa pokok, kambing, maka janganlah bunuh nyawa pokok supalah ada nyawa belaka. Eh, kalau tidak, tak hidup sendirilah pula pokok tersebut. <coughs> Tapi kerana apa? Kerana ada talbis di situ. Sebagaimana kita halal makan sayur, kita juga halal makan daging. Dan kerana sayur itu tak perlu semelih, maka kita pun masak cara mana itu. Sedangkan binatang ni kita perlu semelih, makanlah. Haa, dan ada hikmah di sebaliknya. <coughs> Penyembelihan dan korban. Ada hikmah di sebaliknya nak keluarkan darah di kotor nak bagi kesihatan kepada orang yang memakannya, ada binatang yang tak kena semelih belalang, ikan semua binatang laut, tak kena tak apa jadi ini perkara-perkara yang kita kena jaga dalam agama kita dan termasuk syiar, ni. jangan sampai kita satu masa tu tak ada sembelihan kat kampung tu, kerana itu adalah syiar Islam satu masa dulu kita, pak kita ni jadi tak ada, bukan tak ada kurang orang sembelih pas lagi semai gigi uh, duit sembelih tempat orang <coughs> hantar korban di kembojo siapa beratus-ratus heko kembojo satu masjid tu berpuluh-puluh heko dalam kampung kat kita ni seko pun tak ada <coughs> ada di bandar-bandar aje -bandar di kampung-kampung kita tak ada pasal orang kita banyak hantar ke sana dia pula cari kambing mana lembu mana paling murah ha, kalau lembu dapat ratus setengah satu bahagian okey kalau lembu tu ratus setengah satu bahagian Ah, uh, dia mula mikir, okeylah boleh lah. Kalau tujuh ratus, lapan ratus, satu bahagian, alamak mahalnya dia kata. Jadi dia pilih yang tiga ratus lima puluh, hantar ke korban tempat lain. Dia lupa bahawa sebenarnya kita bukan nak kerana murah. Jangan buat korban tu kerana murah. Kita buat korban tu kerana ibadah. Jadi kalau kita nak ibadah kita bernilai tinggi, biar bayar dengan tinggi lah. Kalau mampu 800, bayar 800. Kalau mampu sekol lembu tu terus diambil. Ha, tu dia. <coughs> ambil 4000 setengah tu dia seorang je hmm, ambil 4000 setengah dia seorang sembelih lembu ha, nombor satu tahap paling tinggi unta seko dia seorang je yang kedua lembu seko dia seorang yang ketiga kambing seko dia seorang yang keempat unta satu per tujuh bahagian kemudian yang kelima <coughs> uh, uh, lembu satu per tujuh bahagian uh, kemudian kambing tak boleh bagi dah lah uh, jadi hak kita tu kita ambil satu bahagian lembu tu kira Kau paling kecil lah Kalau kita mampu ambil atas sikit ha, Apa dia atas sikit? Satu ekor kambing ha, Satu ekor kambing Kalau mampu Kalau tak, kalau mampu lagi Satu ekor lembu ha, Biar gitu ha. Baik ala Alakulim Kita pakat korban Di tempat kita Kita semula sendiri Kalau mampu kita tengok darah yang tumpah dan kita pakak bertakbir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kat sini ada unta. Kat sini ada unta dalam zoo. Tak boleh sebelah. Dulu ada orang bawa unta kat sini semelah. <coughs> ha, tapi sekarang ni tak ada lah. Tak ada. Kalau nak semelah unta kena pergi Mekah lah. Ha, mahal juga unta. Ni. Dekat 6 7 6000 10000 tak saya kau. Eh? Tak ada unta eh. Mana? Ternak tak unta tak siapa. Kat Malaysia tak ada ke tak sesuai ke tempat dia ha, takut je ni tempat tak sesuai tak tahu saya mungkin ada ke Allah, Allah <coughs> unta ni Ah ha, boleh difikirkan siapa businessman businessman mana tu boleh mampu import unta buat mari boleh <coughs> ha. tapi kita darang boleh makan unta dia panah panah unta ni hmm. mak saya pergi ke Mekah hari tu kita buat uh, kenduri kita semelah anak unta kita makan. Masaklah. Masak a lah. <coughs> Masak, uh, dia panggil nasi Arab kabli. Oh, sedap nasi Arab Tapi orang hok tak boleh makan memang panah. Patul paham ambil makan unta ni kali ikut mazhab Hambali kena ambil wuduk ikut hadis pun Nabi suami ambil wuduk. Uh, panah unta ni. Mak saya makan demam. Oh, demam makan. Hmm. Eh? Anak unta ni unta kecil lah Unta macam kita kata lembu muda lah Daging dia lembut sikit Kalau tua, -tua ni daging dia keras <coughs> Baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Kita masuk kepada cabang iman yang ke-49 Cabang iman ke-49 Ialah mentaati pemerintah Aduh Kena sungguh tajuk ni hari ni ha, Sebab tu saya sebut syair-syair Kita ni kena elok Ya tajuk Bukan kita nak nak, nak apa Tiba-tiba Allah Ta'ala bagi kepada kita tajuk hak kaitan semua dengan situasi <coughs> Alhamdulillah ha, Maka tajuk kita hari ni Kita nak bincang ialah Cabang iman ke-49 Mentaati pemerintah Ah, ha, Mentaati pemerintah Musim-musim di pilihan, pilihan raya ni ha, Kena murajaah jugalah <coughs> Bab ni ni <coughs> Baik mentaati perintah dalam al-Quran Allah Taala memerintahkan kita Allah Taala memerintahkan kita supaya mentaati pemerintah. Allah Taala kata wa atii Allah wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Taatilah Allah dan Rasul serta ulil amri dari kalangan kamu, yakni pemimpin di kalangan kamu. <tuh> Menurut satu pandangan, mereka adalah pemimpin angkatan tentera atau ulama. Oi. Boleh jadi juga konteksnya umum bagi dua golongan ini. Jika maksudnya khusus, maka pemimpin angkatan tentera lebih dekat. Maksud pemimpin angkatan tentera ni, pemimpin yang menguasai. Apakah bukan panglima dia lagi. Nombor satu atas pada dia ialah, kalau kita agak, raja kita lah. <coughs> ha, raja kita. So kita ni diperintahkan oleh Allah mentaati pemimpin yang paling besar dan juga pemimpin yang duduk bawah sehingga hierarki kepimpinan dalam Islam tu aa, dia daripada atas ke bawah tu dia jadi aa, elok sekata. Nah. Jadi bila kita taat kepada pemimpin sebenarnya kita mentaati Allah. Di sinilah kadang-kadang orang keliru dalam membezakan antara ibadat dengan uh, ketaatan kepada pemimpin bila Allah taat kepa, bila Allah taala perintahkan kepada kita supaya mentaati pemimpin lalu kita taat kepada pemimpin kerana mentaati Allah maka yang memberi pahala kepada kita adalah Allah Subhanahu wa taala <tuh> kadang-kadang bila kita dapat pemimpin yang baik tak ada masalah kita taat kepada dia dan dia pun taat kepada Allah. Kita taat ke, kita taat kepada pemimpin kerana Allah dan pemimpin pun taat kepada Allah. Jadi selari sekata lah alhamdulillah. Kalau Allah bagi rezeki kepimpinan yang macam tu <tuh> maka dia adalah nikmat yang besar yang Allah Taala anugerahkan kepada kita. Tiba-tiba dalam keadaan tertentu kita ni diuji oleh Allah, kita taat kepada pemimpin kerana Allah. Tiba-tiba direzekikan pemimpin yang tidak taat kepada Allah. Ha. Atau pemimpin yang uh, tidak menunaikan tanggungjawab yang sepatutnya. Ha. Lalu kita pun duduk main mikir. Ha. Itulah kamu taat sangat kepada dia. Siapa yang taat kepada pemimpin yang zalim, maka dia termasuk dari kalangan orang yang zalim. Ha. <tuh> Jadi dia Habis tu macam mana? Tak boleh. Kita kena guling dia. Kita kena uh, memberontak kepada dia. Eh, jangan. Isu dia dalam agama ni, kita kena mengikut panduan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Ta'ala memerintahkan kita wajib mentaati pemimpin. Okey, clear. Isu dia ialah apabila pemimpin yang kita nak kena taat itu tidak sesuai dengan apa yang Allah Taala suruh. Hal lebih parah lagi, kadang-kadang pemimpin itu tak sesuai dengan keinginan kita. <coughs> kita pilih calon lain, tiba-tiba naik calon lain. Nah, ha, sudah. Bila calon tu terlantik sebagai pemimpin, maka kita wajib taat kepada dia walaupun kita tak pilih dia. Ha, saya tak taat kepada dia sebab dia bukan saya pilih dia bukan calon saya. Eh, mentaati pemimpin ni bukan sebab calon kita pilih. Jangan kita taat kepada apa yang kita pilih saja. Kita mesti taat kepada siapa yang Allah lantik menjadi pemimpin kita. Dan di saat kita taat kepada dia dalam perkara yang mentaati Allah sebenarnya bukan kita mengharapkan kebaikan daripada pemimpin tu. Sebaliknya kita mengharapkan kebaikan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Datang pula pemimpin yang zalim. Ah sudah. <coughs> so kita kata tadi, macam mana nak memberontak zalim tu setara mana dulu kena ukur dulu. Zalim tu setara mana? Kufur ke macam mana? Nabi SAW kalau sekadar zalim ni Nabi tak bagi lagi kita apa memutuskan ketaatan kita kepada pemimpin yang Nabi bagi ialah kalau pemimpin itu kafir tiba-tiba dalam keislaman dia murtad sehingga kufran bawahan kekufuran dia tu jelah-jelah nampak depan <coughs> depan khalayak maka di saat itu barulah Nabi SAW membenarkan untuk tukar pemimpin tu ha, uh, memberi um, lah lawan dia kalau tidak, kalau dia masih Islam, salat lima waktu, cuma dia ada masalah dari sudut akhlak peribadi dia. Maka Islam mewajibkan kita mentaati pemimpin. Kita berkata, kata, ay, tak aci lah lagu tu. Tak aci, ta aci, tak aci. Isu dia pertama ialah mentaati Allah dalam perintah. Allah suruh, Allah yang suruh kita taat kepada pemimpin. Okay? Kita jawab, oh, tak apa tu sebab memang Allah Ta'ala suruh pada orang yang... Kalau Khalifah Abu Bakar, Omar, Osman, Ali <tapalah> Tak apalah Jawapan dia tuan-tuan Zaman Osman pun ada dua orang berontok Zaman Ali pun ada dua orang berontok Tapi sahabat-sahabat tak berontok lah Ni orang-orang khawari zaman tu memberontak <tapalah> Kenapa? <tapalah> Kerana mereka lupa kepada satu lagi perintah Nabi SAW Nabi kata sabar Kalau tiba-tiba dapat pemimpin yang zalim Gampah harta dan sebagainya sabarlah. Kerana apa? <coughs> Sabar dalam kekerenah dia lebih mendatangkan kesejahteraan berbanding menentang dia. Kalau tiba-tiba memerontak, mari pula pasukan tentera, belawa pula jadi perang saudara, lagi susah. Okay? Jadi, kalau macam tu, sedap semua lah. Apa-apa pemimpin, dia buat jahat, kita duk ta'ak, duk ta'ak, duk ta'ak, duk ta'ak. Eh, kita taat kerana Allah lalu kita dipertanggungjawabkan oleh Allah di akhirat nanti lalu bila kita kata Ya Allah aku ni taat kepada engkau engkau suruh taat kepada pemerintah kami taat kepada pemerintah maka kita lepahlah jawapan dia alasan kita depan Allah ada pemimpin itu dia juga akan dipersoalkan oleh Allah di akhirat <tuh> rakyatmu dah taat kepada kamu tiba-tiba kamu masih buat benda tak baik kamu zalim kamu begini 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 maka dia akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat kelak nanti. So kita taat kerana Allah bukan kerana nak menyetujui dia dan sebagainya, tak. Kerana Allah perintahkan kita macam tu. Dan kita kena ingat apabila kita taat kepada perintah Allah yang memberikan kebaikan nanti kepada kita adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh jadi dengan sebab kita taat kepada pemimpin tu Dia pun tak ada lah rasa nak berlawan, nak bergaduh, nak maruh dan sebagainya Akhir sekali timbul kasih sayang dia kepada rakyat dia Dan dia buat kebaikan kepada rakyat dia Boleh jadi Atau kerana kita taat kepada Allah dalam urusan pemimpin Allah ganti pemimpin yang lain Allah matikan pemimpin tersebut Dan Allah datangkan orang yang baik untuk memimpin orang yang taat kepada pemimpin ini orang yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. <tuh> Tapi kalau kita ratik kita siang hari, siang malam, tiap-tiap hari kita duk cerita pemimpin kita tak adil, pemimpin kita jahat, pemimpin kita korup, pemimpin kita tak betul, pemimpin, pemimpin, pemimpin. Zikir kita adalah mencela para pemimpin. Maka itu sebenarnya lari daripada manhaj, lari daripada petunjuk Al-Quran dan juga As-Sunnah. Habis tu Ustaz nak no, buat macam mana no, Ustaz? Doakan pemimpin kita. <coughs> doakan pemimpin kita. Kerana kesan daripada doa lebih kuat daripada kesan dari kertas undi. Kesan daripada doa ni kalau kita keluar siang malam, siang malam di jalanan, nak berubah doa orang atas. Tak berubah dia. <coughs> dia tetap dia je. Kerana tak ada lagi yang kita sebut dalam nas-nas agama, orang berubah, rakyat pemimpin berubah disebabkan hidayah tu datang disebabkan seseorang melanggar perintah Allah. Dan sebaliknya Allah ni memberi hidayah apabila kita taat kepada perintah Allah. <tuh> boleh jadi dengan sebab kita taat kepada dia, di atas nama Allah dan kita mendoakan kepada Allah agar Allah bagi petunjuk, maka Allah boleh ubah hati seseorang. Kita tak tahu. Ha, jadi sebab tu kita kata, kita buat kerja kita yang selebihnya kita serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini makna mentaati pemerintah. Bukan kita redha kepada apa yang dia buat tak. Kita mentaati pemerintah kerana mentaati Allah Subhanahu wa taala. Apa dia nak buat itu urusan dia dengan Allah. <coughs> Okey. Dan menjadi tanggungjawab siapa hak nak menasihati dia. Kita yang tak sampai panggil capaian kita tak sampai kepada mereka ni maka kita hanya, hanya yang kita mampu <coughs> adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi orang yang ada akses kepada para pemerintah, para pemimpin, dia adalah mufti, dia adalah penasihat agama kepada uh, majlis raja-raja, dia adalah orang-orang yang ada hubungan rapat dengan pemimpin-pemimpin uh, dan seumpama dengannya, maka orang ni dia memikul amanah yang lebih besar. Kerana dia ada akses, dia boleh dekat kepada pemerintah. Lalu mereka lah yang menjadi tanggungjawab mereka menasihati pemimpin. Dengan cara mana? Dengan uslub yang baik, dengan uslub yang hikmah. Kerana bukan bukan mudah orang nak menerima nasihat ni. Apa tak lagi kalau dia duduk pada kedudukan yang tinggi. Jadi ada orang yang mampu menasihati dan ada orang yang tak mampu. <coughs> yang tak mampu duduk ialah yang mampu tu kerja dia. Kita yang tak mampu duduk dengan nasihat direct ni, kita doa ya Allah perelokkanlah pemimpin kamu, perelokkanlah akhlak dia, perelokkanlah sifat amanah dia, perelokkanlah integriti dia, jadikanlah dia orang yang takut kepadamu ya Allah, orang yang mengabdikan diri kepadamu ya Allah. Janganlah disebabkan dosa-dosa kami engkau lantik orang yang tidak taat kepadamu dan tidak takut kepadamu serta tidak mengasihani kami dalam urusan hidup kami kita doa je kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana itu kerja kita tugas kita okay. <coughs> dan yang seterusnya jangan duduk gaduh sangatlah duduk pasal nak parti A parti B parti C tuan-tuan biar kita ni di itu lepas daripada terbaik semula lah yang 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 kemudian saya pernah tanya Syekh Al-Hakami waktu saya belajar dulu Syekh pada taat ketaatan walak yang sebenar dipanggil walak al-walak Walak ni adalah isu agama ni bukan walakun hak duduk orang gelagelah tu. <coughs> walak ni taat setia kepada seseorang dalam dalam sebuah negara, kepimpinan. Saya tanya kepada Syekh, kami ni ada dua pemimpin, satu yang di Pertuan Agong, satu lagi Perdana Menteri yang dipilih melalui pilihan raya. Antara dua ni mana orang yang saya kena taat setia kepada dia? Jadi kata Syekh, siapa yang tidak tercabut uh, apa panggil <coughs> Uh, tergugat jawatan dia saya kata yang Pertuan agung lah kerana pemimpin pem, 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 Perdana Menteri ni 4 tahun sekali atau 5 tahun sekali berubah lepas tu kena undi balik jadi dia kata siapa yang tidak tercabut kekuasaannya maka dialah yang paling besar dan ketaatan kepadanya lah terletak tak setia kita kepada dia <tuh> lepas tu kita pun ada rukun negara kesetiaan kepada raja dan negara Maknanya apa? Itu termasuk daripada cabang keimanan kita. Bukan rukun negara saja. Tak setia kepada yang di Pertuan Agung ni adalah uh, termasuk dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah memerintahkan kita. Uh, tapi bukan kerana dia yang di Pertuan Agung tu peribadi dia dak. Kerana dia memikul amanah menjaga urusan kaum muslimin lalu kita mentaati dia kerana perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sama-samalah kita doakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar para pemimpin kita ni dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala diberi hidayah dan diberi petunjuk. Apatah lagi dalam keadaan kita yang agak kritikal. Saya sebut sebagai kritikal kerana memang kita tak pernah tengok dalam sejarah sampai 45 penjuru <coughs> calon paling banyak dalam sejarah pilihan raya di Malaysia ni tahun pilihan raya ke-15. So kita tak boleh nak jangka lagi macam mana kesudahan yang akan berlaku Kerana itu kita sangat-sangat mengharapkan bantuan dari Allah Dan ha, bantuan dari Allah Kemudian kebijaksanaan ha, yang, yang maha mulia Seri Paduka yang di Pertuan Agung <coughs> okay? Ha, YDPA kita, kita harapkan kebijaksanaan dia Setelah daripada kita bergantung harap dan tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyelesaikan kemelut politik yang ada tempat kita ni nah tu baru penyelamatan calon tak nak bentuk kerajaan lagi kena ke tak ada simple majority macam dulu ha, kalau tempat lain wallahu taala ala boleh jadi huru hara perang saudara dah tapi alhamdulillah pak kita ni agung kata tenang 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 semua pakak pergi mengadap yang di pertuan agung seorang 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 pergi mengadap anak perabih ke 222 ahli parlimen tu maka agung tanya seorang-seorang kamu nak calon siapa nak calon siapa nak calon siapa setelah daripada itu maka kita pun setuju kita dengar saja keputusan yang di agung lalu yang agak pun menentukan ah, fulan bifulan, fulan jadi perdana menteri lalu orang pun tak ah, hak tak puas hati tu tetap mulut dia tak puas hati tapi yang keistimewaan dia ialah dengan keprihatinan yang ada Dan dengan ketaatan rakyat kepada raja dia Sehingga akhirnya tidak berlakulah huru hara dan perang saudara Kalau berlaku tuan-tuan Allah akbar <coughs> Susah kita hancur binasa Ini agama berpayah Jaya rezeki berpayah dan seumpama dengannya Sebab itu saya pesan sekali lagi Taatlah kepada pemimpin di atas nama Allah dan banyakkanlah doa kepada mereka agar mereka ni dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala selama mereka menjaga kita dengan kebaikan. Ne? <tuh> Kalau dia tak baik kita doakan Allah bagi hidayah dan petunjuk, doakan agar dia bertaubat, doakan agar Allah Subhanahu wa taala kembalikan dia kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak juga maka kita minta kepada Allah ya Allah, ne gantilah dengan lebih baik kepada kami. Kalau dah berat sangat Ha, tapi semuanya kita minta dengan Allah tidaklah kata kita memilih jalan memberontak dan seumpama dengannya adapun kita duduk dalam satu sistem hari ini sistem yang kita sebenarnya diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala sistem ni diuji kerana apa saya sebut sistem kita diuji <coughs> kerana sistem demokrasi ini yang memilih pemimpin adalah segenap lapisan masyarakat ada orang kata itulah baiknya tuan-tuan baik pada pandangan kita belum tentu baik sebenarnya sebenar Isu dia ialah bila memilih pemimpin segenap lapisan lapisan masyarakat, orang yang cerdik, pandai, cendikiawan, pintar, bertawak bertakwa kepada Allah, suara dia sama nilai dengan penjahat, penyanguk, penyamun dan perompak. Maknanya banduan dalam jaga apa dia ngundi juga kan? Eh, banduan dalam jaga ngundi kan? <coughs> ha, kalau dia bekas banduan memang comfort dia ngundi. <coughs> Ataupun dia pandu ah, penjahat yang tak kena tangkap. Ngundi tak? Ngundi. Bayar upah RM50, dia ngundi. Gila. ngundi. Suara dia di sisi demokrasi ni sama dengan nilai suara suara alim yang bertakwa, yang faqih, yang mujtahid boleh jadi. Yang beriman, bertakwa, yang tahu macam mana kepentingan memilih pemimpin. Maka akhirnya kalau tiga orang, mari orang bodoh lawan dengan seorang orang alim dalam sistem demokrasi menara bodoh tu tiga orang. Ah uh, tu fitnah yang ada. Tapi kita pun nak buat macam mana itulah khazanah ataupun yang ditinggalkan oleh penjajah kita dulu kerana kita ni <coughs> telah dijajah oleh negara yang bukan Islam. Uh, kita minta kepada Allah agar satu hari nanti Allah kembalikan kedaulatan uh, umat Islam di tempat kita dan kembali kepada berdaulatnya negara-negara kita dulu. Awal ha, dulu kita Melayu atau Melayu Islam lah, Islam zaman dulu kerajaan Islam Melaka ke. ha, tidak kerana demokrasi pun tapi maju hebat. Ada orang kata tak maju kalau kita kata ikut demokrasi jawapannya tidak. Idaklah kita ni. Tamadun-tamadun <coughs> dahulu kerajaan Uthmaniyah ke Abbasiyah ke Umayyah ke Raja-raja Melayu, kau dinasti Majapahit, kau berapa semua sekali lah. Mereka semua maju lebih daripada kita lagi. Ah, tak? Ha, maju lebih daripada kita. Cuma isu dia yang saya sebut kembali tuan-tuan, kembali kepada taat Allah dan Rasul. Neh Ingat itu. Taat Allah dan Rasul serta pemimpin. Kita taat kepada pemimpin kerana taat kepada Allah. Tak buah hati, simpan untuk akhirat. Tak buah hati, simpan untuk akhirat. Dalam hadis pula Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, "Ni man ata'ani faqad ata'a Allah, wa man 'asani faqad 'asa Allah, wa man yut'il amira faqad ata'i, faqad ata'ani, wa man ya'sil amira faqad 'asani." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Siapa yang mentaatiku, maksudnya maka dia mentaati Allah." Siapa yang derhaka kepadaku maka dia derhaka kepada Allah. Siapa yang taat kepada pemerintah maka dia mentaati kepada mentaatiku. Dia siapa yang derhaka kepada pemerintah maka dia derhaka kepadaku. Ini taat kepada Allah dan taat kepada uh, Rasul. Seterusnya taat kepada pemimpin adalah rangka dalam rangka ketaatan kepada Allah dan Rasul. <coughs> Okey, Siapa kalau pemimpin kita tu lebih rendah kedudukan daripada kita macam mana? Ada jawapannya adalah dalam hadis di mana Abu Dzar radhiyallahu anhu meriwayatkan <coughs> dalam sahihain Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ya Abu Dzar. Okay. Isma' wa ati' walau abdan habasyian mujadda'ul atraf. Wahai Abu Dzar, dengar dan patuhlah kepada pemimpin Walaupun kepada seorang hamba Habasyah, iaitu yani hamba yang berkulit hitam. Kalau tiba-tiba yang diangkat jadi pemimpin itu seorang yang berkulit hitam. Maka dalam agama mesti kena taat. Ya, <coughs> eh, walaupun dia terpotong telinganya. Nah. Dalam kepimpinan ni isu yang paling utama ialah mengangkat orang Islam sebagai pemimpin eh, hampir ijma' kata ulama' berkaitan dengan kewajipan melantik orang Islam sebagai pemimpin kerana hanya orang Islam yang tahu macam mana nak jaga isu kemaslahatan agama Islam Adapun orang kafir mungkin dari satu sudut kita nampak dia tidak memudaratkan Islam daripada zahirnya tapi dia tetap akan memperjuangkan agamanya pemikirannya sehingga akhirnya agama dan pemikirannya itulah yang menjadi ancaman kepada Islam pada akhirnya dan sebab itu Allah Subhanahu wa taala kata ya ayyuhallazina amanu la tattakhidul kafirin awliya min dunil mu'minin la yattakhidul mu'minun al kafirin awliya min mu'minin Janganlah orang mukmin mengambil orang kafir sebagai pemimpin, meninggalkan orang-orang Islam yang lain. <coughs> Mana kalau kita ada calon orang Islam, kita pilih orang Islam lah sebagai calon kita. Pasal apa? Kerana kita mentaati Allah pada perintahnya. Allah suruh kita utamakan orang Islam. Okay? <tuh> Dan Allah Ta'ala tak bagi kalau orang tu lebih suka kepada kekufuran berbanding Islam. Allah Ta'ala kata, Ya ayuhalladzina amanu, la tatakhidu aba'akum wa ikhwanakum awliya, ini sahabul kufra alal iman. Wahai orang yang beriman. Jangan kamu ambil adik-beradik ataupun bapak-bapak ha, kamu sebagai pemimpin sekiranya mereka itu melebihkan kecintaan kepada kafir berbanding Islam. Jadi sebab itu kita kata nombor satu yang kita kena letak dalam hari ini keutamaan kita, Ya Allah biarlah orang Islam yang memimpin kita dan biarlah orang Islam yang mana dia berpanggil dia berkuasa dengan uh, kuasa dia untuk memberi kebaikan terhadap agama Islam dan janganlah Allah binasakan umat ini dengan orang-orang yang ben benci dan dengki terhadap agama Islam dan kita harapkan Allah Subhanahu Wa Taala jaga kita jaga agama kita jaga zuriat keturunan kita jaga negara kita yang makmur dan sejahtera ni Allah jaga dengan sesungguh-sungguhnya dan nak kena Allah nak suruh Allah jaga tu <coughs> ialah dengan cara kita taat kepada Allah. Apa yang Allah Taala suruh kita kita buat. Apa yang Allah Taala larang kita tinggal. Termasuk dahlah dalam urusan mentaati pemimpin. Walaupun kita tak puas hati, betul kita tak puas hati, tapi selama Allah Taala suruh kita taat kepadanya. Eh insya-Allah dan kita juga berlindung dengan Allah daripada pemimpin-pemimpin yang buruk. nah. <coughs> andai kata dia kena latih lepas daripada ni kena taat jugalah kita je. Ha, cuma dalam urusan mentaati Allah kalau dia suruh kita buat perkara yang meng, melakukan maksiat kepada Allah yang tak payahlah kerana hak Allah lebih besar daripada hak pemimpin <tuh> baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian mm adapun cabang iman yang ke-50 ialah <coughs> melazimi jemaah kaum muslimin. Cuba melazimi jemaah kaum muslimin ni kita kena baca minggu depan sekali lagi lah. Ha, masih ada satu lagi minggu depan insya-Allah <coughs> kita berhenti setakat tu dulu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Hari ni ni bawa PQDM berapa hari bulan? 8 hari bulan 11 siri yang ke 21 <coughs> eh apa print cancel <coughs> Okey, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita berhenti setakat itu dulu, dulu. InsyaAllah kita jumpa sekali lagi pada minggu hadapan. Wallahu ta'ala alam, subhanakallahumma wabihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.